Ada pilih labu di luar kan? Ada pilih labu. Kita ada al baklo ada. Al baklo. Kita ini sudah ini sudah. Melabsh, melabsh mak orang kan? Melabsh mak orang kan? Sahih le. Ya. Hah? Kita ni sahih. وهذا شنو يدخل من يدخل اه يدخل قواك تسمر على الاصوات ولا عوده عوده الماطل